Yes, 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 yes. Oh, dapat. Ya. Yeah. Hai, Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Saya Rizal Joran. Selamat datang ke channel ini. Semuanya tentang memancing, daripada pemancing kepada pemancing. Jangan lupa subscribe dan tekan butang lonceng. Yes, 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 strike, strike, strike. Ya, tu dia. Wah, alhamdulillah. Kita cuba dulu. Kecil. Yes, dapat lagi. Alhamdulillah. Oh, yes, dapat. Alhamdulillah. Wah. Tu dia. Okey, dia nak soft. Kalau yang banyak ni. Dapat. Ya. Yeah. Yes. Ya, yeah, tu dia. Akhirnya. Ya, yeah, listen. Strike. Haruan. Alhamdulillah.